Hello guys, keyboard aku dah sampai dah dekat tangan aku. Ini dia keyboardnya. Ini dia keyboardnya. Dan keyboard ni boleh menyala lampu. Dia kena tekan. Scroll lock. Dan keyboard ni boleh. Dan mouse ni boleh bergerak-gerak, tapi belum boleh tekan-tekan. Macam nak tekan ni belum lagi. Tekan-tekan ni belum boleh lagi kerana mungkin sebab baru lagi pun. Ya, baru lagi. That's it. My new keyboard GTX 300. Wow, lawa gila lah dia. Tapi kalau malam lagi lawa lah, lagi bercahaya. Bye bye. I'm so happy. I'm so excited.